bagi duit 2 kali 5. 2.5. Oh no, experience. Tak. 1.5 recalibrated. Try je lah. Cari doktor tu. Wah, masih loading lagi. Okey dah, siap. We got a ping on Dr. Honecker's personal data transmitter. He's not far in. aku biar asal dapat benang dah lah. Berapa pun kalau ganteng. Tak ni. Just emergency lights. And maybe we can kick the backup power after we grab Honecker. Patch into the console. I'll pull it down over wireless. Give me a second. Got a deck plan. Backup generator is beyond Honecker's ping. We can kick it after we grab it. Our man should be in the junction ahead. Honecker, this is the Colonial Marines. You hear me? Aku okay. Acid damage. Not encouraging. Continue your sweep. Mak abah aku nak mati. Sekejap lagi depan. Oh, dia larang dia. Belum. Dah, jom. Ada belakang. Tadi tak ada. I didn't expect so many. Hey, on the deck, Honecker's PDT chip. He cut it out. But why? Doors welded shut. Sloppy work. Guess Honecker went this way. Hey, I got an idea how to track down Honecker. Rearming. Searching this whole barge would take too long. That thought incoming. Grabbing ammo. Kepala asid dah sampai. I'm thinking we can track the doctor using station locks.
found a data access point, but it's further in. Concentrate on getting the power up. Listen. Oh, fuck. Whoop. Dia kan keluar je kan. Ha, lubang tak tu dia kan keluar je kan. Rearming. Sini pun ada, depan pun ada. Wah tu. Aku panggil eh. Ah. This thing's been idle a long while. It's gonna take sempat time lagi, sempat to lagi. Movement. Okay. Sentry aku dah pasang satu sebelah kiri. Aku selalu nampak yang si ludah tu asyik nyorok je tu, aku baling depan sikit. Oh ni lah boss dia. Just about to kick power to the mains. Boom. Lagi yang depan tu aku risau. Nice. Yang depan ni. Tak boleh ambil pula. Tak ambil best. Okay, ambil ubat. Lupa-lupa. Swarm brewing. Break out the heavy shit. This is gonna get spicy.
Okay lah, setakat ni belum ada down kan. Kira hebat lah ni. The data access I mentioned is just ahead. We'll see if Honaker's left any tracks. Whoop, whoop. Nyari kena terkam. She's our battalion synthetic. Hello, Marines. It is a pleasure to work with you. Baru cakap. Aja. Aduh, lari pula. Eh, belakang-belakang. Shoot. Main troll-troll pula ni. Dah cakap dia nak aim yang otai juga. The access point is to the right, through the door. Jap. Ah, mati pun. Peluru. Okay. Terkojut. Saja tengok cubi. Accessing. Thank you. I will be a moment. Got it. While Ez runs through the logs, you keep heading aft. Nyorok pula tu. Mandi habis. Mandi tu. Mandi asid. 2 weeks ago, the mainframe on Deck 41 was accessed, I believe, by Dr. Honaker. Marines, head to the core lift. Big freight elevator goes all the way up the main tower. When we reach Honaker, we're gonna find a scientist or a puddle of chunky marinara. I got a pool running. Prowler. Do it.
safety rails. Got some big internal leaks. Never a good sign in space. Don't worry. System flush yep. Room. Okay, dah. Aku kalau separuh tu aku saja ya simpan dulu. Sampai lagi mana? Nek. Eh, tolong, tolong, tolong. Oh, ada. Ya, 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 ya. Hero Zone. Apa tu? Patah balik, jap. Okey, dah, dah, dah. Baru clear. Ha. Kalau apa? Kalau kau nak main Santer je. Ah, boleh, boleh. Oh, apa mesej aku? That's the lift. Entrance on the far side. Banyak hadiah ni. Ni gula-gula ni. Same deal as the generator. Expect little friends to pop out all over when this turns on. Elevator 17 decks up. It'll take a while to show. All right. Set up a perimeter, then hit the call button. Ah, sudah gamepad aku buat hal jap-jap. Ada turret eh? Satu. Mana dia ni? Jejak aku kena switch gamepad lepas tu on balik gamepad ke satu. Kadang-kadang gamepad aku ni dia macam jalan je ke depan. Padahal aku tak tekan. Gamepad aku ni dia jalan je ke depan. Okay, I'm back. Ada turret, man. Ada turret, man. Aku ada turret. Ada ada. Sini sini dekat. Jap jap. Ya, kat sini je. Mana? Sini. Sini kat aku beli ni. Okay. Ngadap sana ke ngadap sini? Ha, mengadap lubang tu tak apa. Okey. Dah. Okey, terus ah. Okey dah. Kita main cepat ah. Here they come. This is a big damn signal. Eh, on ni apa peluru api? Incendiary dengan peluru tu. Pusing-pusing kat turret tu. Attention left. Center column, got a spitter. Okay, nampak. Hey. Oh, mati lah. Ini hilang. Tinggal di situ. Jauh dah hujung malam tu. Itu aku main solo masih kat sini. Tidak aku pun pecah sebab dia. Pakai tadi sim. Yang ada sim ni dengan 8 patam. Jadi apa ni, Pak?
Kalian tuh. Incoming, incoming. Just another minute. You got this. Tempat batu. Oh, dah track. Tu aku ada dua turret rupanya. Pasang lagi satu eh. Tak kat tengah tu. Okay, dah, mantap. Dah. Nice. Naik haru. Masuk dalam ni lah. Masuk dalam elevator je dia tembak dia dalam. Ow. Buruk pula dia. Ya. Dah. Dia mati punya. Ya, yang tadi tu kalah dekat 14 minit terakhir. Eh, turret tu je flashing tu. Nak kena ni. Aku solo kat situ, nyumpah-nyumpah tu main tu.